bahawa jangan ada di antara kita yang menganggap bahawa ibadat yang banyak itulah menyebabkan kita masuk syurga. Sedangkan yang kita perlu raih ialah keredaan Allah. Biarpun sedikit amalan saya, Tuhan reda atau tidak dengan amalan saya tersebut. Kalau Allah tidak reda, banyak mana amalan sekalipun kita belum tentu masuk syurga. Jadi kita kena dapat keredaan Allah. Keredaan Allah itu bergantung sejauh mana saya ikhlas dalam beribadat kepada Allah. Itu yang disebut dalam ayat 40. Allah Ta'ala sebut illa ibadallahil mukhlasin. Perkataan ikhlas, asal perkataan akhlasa, yukhlisu, ikhlas. Yang merujuk kepada suatu amalan yang kita buat tidak ada campur tangan langsung dengan perasaan-perasaan duniawi ataupun mengharapkan habuan daripada orang dikeliling.